Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, kenapa? Boleh cakap dengan Cik Uzudin ke ni? Cikgu Zudin, ha, aku tengah ada kerja ni. Siapa ni tiba-tiba call ni? Ha? Ha, dia macam ni cikgu. Ha, saya daripada... Cepat sikit, aku cepat ni. Okey, saya daripada... Ha? Ha, nak beritahu ni yang bahawa loan Cik Izudin tu tak lulus tu. Kenapa? Eh, aku buat loan tu. Eh, kenapa tak boleh? Ha, sebab tak lulus lah. Sebab dia punya apa? Dokumen tak strong lah Cik Izudin. Apa yang tak strongnya? I gaji RM3,000. Takkan tak lepas kot. Okay, I okay, tak ada tanggungan pun. Okay. I bukan ada anak apa. Okey, Cik Uzudin, boleh tarik nafas dulu. Okay. Tak boleh tahu. Okay. I stress kalau dengar benda-benda macam ni. Buat sabar, Cik Uzudin, ya. Sebabnya, Cik Uzudin baru-baru ni pernah buat loan, kan? Tak adalah loan. I buat kat kredit je. Jadi, lepas tu, I ada satu kes tu, I tak sempat nak bayar. Eh, tapi kenapa loan ni? Ha? I tak sukalah macam ni. Tak, masalah sekarang ni. Tak boleh ke you luluskan apa-apa ke? Ha? Kita di sini nak selesaikan masalah Cik Uzudin. I tak boleh. You jangan cakap banyak, okey? I... Kenapa loan I tak lulus? Dah, masalah sekarang ni, dokumen Encik Zudin I tengah tak drive, ni tahu. I tengah drive. Nanti tiba-tiba I accident ke apa? Ha? I dalam, I punya insurans body, I tak bayar. Lepas tu, I punya road tax pun mati. So, I tak boleh. Inilah masalah Encik Zudin. Masalah Encik Zudin sekarang ni, Encik Zudin tak bayar. Maka Encik Zudin punya nama blacklist. Kenapa Cik Zudin nak marah-marah saya dengan tiba-tiba oh ni? Oh my gosh, OMG, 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 please, please, please. Saya telefon Cik Zudin ni dengan okay, penuh you boleh, hormat Cik Zudin. Takkan reason I tak bayar ke apa, I dah tak lulus. Sebab Cik Zudin ada sangkut dengan kad kredit. Okay. Okay, okay, sekarang ni apa yang perlu I buat? I tak boleh, I tengah drive, I berhenti dekat tepi ni. Cik Zudin? What the fish, what the fish? Okay, masalah sekarang ni yang Cik Zudin nak marah-marah saya ni kenapa? Saya nak kahwin tau. Okey. Saya buat loan, saya nak kahwin. Saya dah tempah semua. Okey. Okey. Kenapa loan tak lulus? You tak faham ke hati seorang pengantin? Ya, Cik Zudin. You, ini, you jangan nak gelakkan saya. Okey? Tak. Saya lelaki. Saya nak cakap. Zudin. Saya tak gelak. Saya sesemua, Cik Zudin. Saya sesemua. Cuba Cik Zudin, tarik nafas. Okey. Hembus. Hembus. Tarik. Okey. Hembus. Kenapa ni? I biasa buat. I stress. Tak perlulah Cik Zudin nak marah-marah saya. Saya cakap baik-baik dengan Cik Zudin kan. I nak kahwin. What the fish? Bulan 5 je I nak kahwin. Tak lama lagi. Okey. So, tiba-tiba I punya luck tak dapat macam ni. You tahu tak apa saat I. Oh my God. Cik Zudin. I nak pecah baju. Jangan buka baju, Cik Zudin. I panas, I. You faham tak? Bila panas, saya sudah buka baju. Betul. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Oh, what the fish? Cik Zudin. Oh, okay. Saya pun tengah panas juga dengan Cik Zudin ni. Ya, apa kaitan panasnya dengan I? Yelah, sebab saya bukan daripada bank. Habis tu, daripada mana? Daripada jail? Daripada penjara? Bukan. Daripada mana? Cik Zudin dengar dulu. Ha? Saya daripada... What the fish?